الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Sidang Jumat yang dirahmati Allah, saya berpesan kepada tuan-tuan dan juga diri saya, marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebenar-benar ketakwaan, dengan melaksanakan segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Saya juga berpesan kepada sidang Jumat yang dirahmati Allah, marilah menumpukan sepenuh perhatian terhadap khutbah yang akan disampaikan. Tinggalkanlah pekerjaan ataupun aktiviti yang boleh memalingkan daripada mendengar dan juga memberi perhatian kepada khutbah. Seperti mana melihat handphone, bercakap-cakap, berbual-bual, dan juga tidur tanpa tidur dengan tenang. Sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam surah An-Nur, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Dialah yang menjadikan kematian dan juga kehidupan itu untuk menguji siapakah yang lebih baik amalannya. Dan Allah SWT Maha Pengampun bagi Maha. Sidang Jumat yang dirahmati Allah, khutbah pada minggu ini bertajuk Sediakan payung sebelum hujan. Dewasa ini kita tahu berbagai-bagai ujian, cabaran datang dengan kenaikan harga barang, dengan COVID-nya, dan pada sekarang ini bulan 12 hingga bulan 1 bermula musim hujan yang bertambah, di mana kita telah mempunyai pengalaman pada tahun-tahun sebelum ini di beberapa tempat mengalami banjir sehingga mengakibatkan pengorbanan nyawa di Kedah, umpama di Kelantan dan sebagainya. Justru itu, persiapan untuk menghadapi segala kemungkinan musibah atau ujian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, maka perlu ada dua persiapan. Pertamanya secara zahiriah dan keduanya adalah secara batiniah. Seperti mana yang kita tahu, apabila datangnya ujian, malapetaka, musibah, bencana dan sebagainya, maka kita sentiasa dinasihati oleh pihak kerajaan, pihak kekuasaan dan sebagainya untuk mempersiapkan diri kita, harta benda kita daripada kerosakan dan sebagainya. Namun di sana ada satu persiapan yang sangat penting, iaitulah keimanan, yang mana ujian yang Allah SWT jadikan, Allah berikan kepada kita adalah untuk menguji keimanan kita. Dan ujian ini sudah pasti, selama mana kita hidup, pasti kita akan mengalami ujian itu.
dengan kesabaran dan ujian. Maka siapa yang dapat membentuk dirinya dengan keimanan yang teguh, dengan tekad yang tinggi, dengan kesabaran yang tinggi, maka datanglah segala ujian, dia akan dapat menghadapinya dengan keadaan redha kepada Allah SWT. Justru itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-kaisu man dana nafsahu wa 'amila ma'amalan, wal 'ajizu man ittaba'a hawahu wa tamanna 'ala Allahi al-amana." Atau kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang cerdik ialah orang yang menekan hawa nafsunya dan beramal dan mempersiapkan dirinya untuk hari akhirat, hari kemudian. Dan orang yang lemah adalah mereka yang memiliki hawa nafsunya dan hanya berangan-angan untuk memenuhi jalan daripada Allah SWT. Justru itu dalam tempoh musibah yang dihadapi ini, maka hendaklah kita mengejar hawa nafsu kita dengan berjimat cermat, dengan melaksanakan segala perintah Allah SWT, dengan mempelajari ilmu agama dan sebagainya, untuk kita mempersiapkan diri kita terhadap ujian yang lebih penting daripada ujian di atas muka bumi. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berkata, ujian yang paling besar adalah kematian, kerana ia tidak akan dapat kembali. Siapa pun tidak dapat menolong dia. Di dunia ini ujian-ujian seperti mana banjir, kebakaran dan sebagainya, ramai yang mampu menolong dia. Tetapi apabila telah masuk di dalam kubur, maka tidak siapa lagi yang dapat membantu kita. Melainkan amalan kita, melainkan sedekah jariah kita, melainkan ilmu yang bermanfaat dan juga doa daripada anak-anak yang saleh. Justru itu, persiapkan diri kita dengan amalan-amalan yang telah digariskan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, supaya kita selamat, kita bahagia dan juga kita beroleh keuntungan di dunia dan di akhirat. Di samping itu juga Allah ini memperingatkan kepada kita semua supaya tanamkanlah sifat suka bantu-bantu, tolong-menolong di antara kita. Di mana apabila kita mendengar ada saudara-saudara kita yang ditimpa musibah, ditimpa bencana dan sebagainya, janganlah kita merasa okey, janganlah kita merasa geruh untuk menghulurkan bantuan. Apatah lagi sekarang ini dunia telah digempar dengan pembunuhan terhadap ramai Palestin, yang mana di Gaza saudara-saudara kita yang dibunuh, dibantai dan sebagainya, diserang, dibom rumah-rumah mereka. Maka hulurkanlah bantuan kepada mereka supaya kita dapat membangun